Guru yang dihormati sekalian, kekuatan pemikiran membuat keputusan merupakan satu daripada komponen kemahiran berfikir yang diyakini dapat memberi sumbangan besar kepada pembangunan insan atau potensi seseorang pelajar melalui proses pengajaran dan pembelajaran. Para guru, apabila kita menggunakan unsur kemahiran membuat keputusan yang merupakan salah satu unsur dalam kemahiran berfikir ini, bermakna kemahiran itu sahaja tidak boleh kita jadikan asas proses pengajaran dan pembelajaran dari awal hingga akhir. Sebaliknya, proses pengajaran dan pembelajaran sebenarnya hendaklah dijalankan secara bersepadu atau menggabungkan pelbagai elemen supaya dapat diadun dan disatukan menjadi satu kombinasi proses yang cukup kemas, terancang dan berkesan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Para pendidik dan penonton sekalian, tahukah anda bahawa setiap hari kita terpaksa membuat keputusan? Misalnya, pada hari ini saya terpaksa membuat keputusan untuk memilih tali leher manakah yang sesuai dipakai dengan baju saya yang berwarna cerah ini. Jika hari ini hujan, saya juga terpaksa membuat keputusan untuk memilih jalan manakah yang harus saya ambil untuk pergi ke pejabat supaya saya tidak akan mengalami kesesakan lalu lintas di pertengahan jalan. Seandainya pilihan saya salah, maka saya sudah tentu sampai ke pejabat lewat kerana kesesakan lalu lintas. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, membuat keputusan ialah kemampuan kita berfikir untuk memilih pilihan yang terbaik bagi mencapai objektif yang dihasratkan atau untuk menyelesaikan sesuatu masalah tertentu. Oleh itu, untuk membuat keputusan, kita harus meneliti pilihan-pilihan yang ada atau mencipta pilihan-pilihan itu supaya dapat kita mengatasi kekangan atau halangan yang ada. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini kita akan dapat menyaksikan bagaimana kemahiran membuat keputusan ini digunakan dalam mata pelajaran Sains Tingkatan 4. Dalam pelajaran ini, guru akan mengajarkan tajuk mengurangkan hentakan untuk memungkinkan pelajar mengalami aktiviti membuat keputusan ini. Guru akan mewujudkan satu situasi yang menggalakkan pelajar berfikir bagi memilih keputusan yang terbaik. Situasi yang akan diwujudkan nanti ialah guru minta pelajar berfikir bagaimanakah hendak menjatuhkan telur ayam dari tingkat 3 bangunan sekolah itu ke tanah supaya telur itu tidak pecah. Di sinilah para pelajar dikehendaki mencari jalan dengan menggunakan kemahiran sains supaya telur itu tidak pecah apabila jatuh ke tanah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita sama-sama saksikan bagaimana kemahiran membuat keputusan ini digunakan dalam pelajaran sains. Tumpukan perhatian anda kepada pilihan-pilihan yang dibuat oleh pelajar dan uji kaji yang dijalankan oleh pelajar nanti. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam, Cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Amin. Wassalatu wassalamu ala asrafil amir wal musalin. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Allahumma fta' alayna. Amin. Hikmataka wanshur alayna. Amin. Min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi israh lana. Amin. Sudurana. Amin. Wa yassir lana. Amin. Umurana. Wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlina. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Baiklah, pada hari ini kita akan belajar bagaimana membuat keputusan dalam pembelajaran sains. Baiklah, cikgu nak tanya, kamu semua sudahkah mengambil sarapan pagi pada pagi ini? Sudah, Ibu. Amri, apa yang kau makan pada pagi ini? Pagi ini saya makan sandwich telur, cikgu. Duduk. Ya, Aiman, bagaimana pula sarapan pagi kamu pada pagi ini? Pagi tadi mak saya masak roti telur, cikgu. Siapa lagi yang bersarapan telur pada pagi ini? Ya, Alias. Pagi tadi saya makan telur setengah masak, cikgu. Nampaknya kebanyakan daripada kita telah mengambil telur dalam menu makanan seharian.
Pernahkah kamu semua mendengar berita tentang kejayaan pasukan kita menjatuhkan kereta Proton Wira di Kutub Utara? Bagaimanakah Proton Wira itu dapat mendarat di Kutub Utara yang telah dijatuhkan dari kapal terbang dengan selamat? Siapa tahu? Ya, Alias? Saya rasa mereka menggunakan payung tujuh yang besar untuk mengurangkan kesan tarikan pada kereta. Bagus, Alias. Bagaimana dengan jawapan kamu yang lain? Ya, Azrul? Pada pendapat saya, mereka menggunakan tilam angin. Ini kerana tilam angin lebih anjal dan mengandungi spring yang berfungsi untuk mengurangkan kesan hentakan yang terhasil semasa pendaratan kereta tersebut. Bagus, Azrul. Tepat jawapan kamu. Kereta Proton Wira dijatuhkan dari kapal terbang oleh mereka dengan menggunakan cara yang boleh mengurangkan kesan hentakan pada kereta tersebut. Sekarang, cikgu mahu kamu pula cuba menjatuhkan telur ini dari tingkat 3 bangunan sekolah ini ke bawah tanpa memecahkannya. Pelajar semua boleh tak? Boleh, cikgu. Ada apa-apa pertanyaan? Ya, Amirin. Cikgu, bagaimana kami hendak melakukannya? Bagus. Kamu boleh duduk. Kamu semua boleh menggunakan pelbagai cara yang kamu rasa sesuai dengan kaedah yang saintifik. Selepas itu, kita akan buat keputusan kumpulan manakah yang sesuai caranya kita guna. Sekarang, cikgu akan pecahkan kamu semua kepada 3 kumpulan. Dan setiap pelajar boleh berbincang sesama kumpulan masing-masing. Kumpulan 1. Kumpulan 2. Dan kumpulan 3. Sekarang saya nak kamu semua beredar ke kumpulan masing-masing dan boleh berbincang sekarang. Nampaknya kamu semua telah habis membuat perbincangan. Bagaimana dengan kumpulan 1? Apakah idea dan cadangan kamu? Setelah bincang, kami milih untuk menggunakan payung terjun, bekas telur, penyedap minuman dan polisrin, cikgu. Baik. Bagaimana pula dengan idea dan cadangan kumpulan 2? Kumpulan kami menggunakan payung terjun, polistrin, kotak tertutup dan sepan, cikgu. Dan seterusnya, cadangan kumpulan 3. Kumpulan kami menggunakan payung terjun, bekas telur dan juga polistrin, cikgu. Baiklah. Sekarang cikgu akan tunjuk ini semua adalah kaedah-kaedah yang telah kamu pilih. Kamu ditekaki menjatuhkan telur dari tingkat 3 tanpa perlu memecahkannya. Didapati bahawa setiap kumpulan memberikan kaedah masing-masing. Untuk kumpulan 1 menggunakan payung terjun, bekas telur, straw dan polistrin. Untuk kumpulan 2 menggunakan payung terjun, kotak bertutup, span dan polistrin. Dan akhir sekali untuk kumpulan 3 menggunakan payung terjun, bekas telur dan polistrin. Sekarang cikgu nak tanya para pelajar, cara manakah yang paling berkesan dan berjaya untuk menjatuhkan telur dari tingkat 3? Nampaknya kamu semua tiada kata sepakat. Oleh itu, kita terpaksa mencari keputusan dengan melakukan uji kaji. Dan selepas itu, barulah kita akan lihat bagaimana membuat keputusan dalam pembelajaran sains. Kamu perlulah menjalankan uji kaji berdasarkan yang pertama, objektif atau tujuan, iaitu tujuan kita pada hari ini menjatuhkan telur dari tingkat 3 tanpa perlu memecahkannya. Yang kedua, menyediakan alat radas atau pembahan. Yang ketiga, menjalankan uji kaji dengan kaedah yang betul. Yang keempat, membuat keputusan dan juga kesimpulan. Sekarang, sebelum memulakan uji kaji, cikgu akan mengedarkan borang pengurusan grafik dan borang penilaian uji kaji. Di samping itu, cikgu juga mahu kamu membentangkan keputusan uji kaji dan mengisikan maklumat di dalam borang penilaian uji kaji dan pengurusan grafik. Sekarang, pelajar semua boleh mulakan uji kaji. Dikenaki wakil setiap kumpulan datang ke hadapan untuk mengambil borang di hadapan. Para guru yang dihormati sekalian, dalam pengajaran dan pembelajaran kali ini, guru bukan sahaja menerapkan kemahiran membuat keputusan, tetapi turut merangsang pelajar yang mempunyai kecerdasan interpersonal. Ini dapat dilihat apabila guru mengarahkan pelajar untuk mengadakan perbincangan berkumpulan yang membolehkan pelajar berkomunikasi sesama mereka dengan mengemukakan idea-idea. Seterusnya, membuat rumusan yang baik. Secara tidak langsung,
guru telah memberi peluang kepada pelajar yang mempunyai berbagai kecerdasan untuk mengikuti pembelajaran tersebut. Guru yang dihormati sekalian, melakukan uji kaji atau aktiviti di luar bilik darjah akan mendorong pelajar untuk bergiat cergas. Selain itu, pelajar juga akan dapat belajar dalam situasi yang berbeza daripada biasa. Ini sekaligus akan merangsang minda pelajar untuk berfikir dan membuat keputusan yang baik dan tepat. Dan retak sedikit. Ya, ada keretakan sedikit pada teluk ini. Sekarang, mari kita tengok kumpulan yang lain pula. Teluk ni tak pecah. Yalah. Cikgu, teluk ini tidak pecah, cikgu. Cikgu, kumpulan kami jaya, cikgu. Ya, teluk ini tidak pecah. Uji kaji ini telah berjaya dilakukan. Bagaimana uji kaji kumpulan awak, Azrul? Gagal, cikgu. Ya, kelihatan pecah sedikit. Sekarang kamu semua telah siap melakukan uji kaji. Kita akan mulakan dengan kumpulan satu untuk membentangkan keputusan uji kaji. Dipersilakan kumpulan satu ke hadapan untuk membentangkan. Terima kasih, cikgu. Kawan-kawan, saya wakil dari kumpulan 1 akan membentangkan keputusan eksperimen yang telah kami lakukan. Tajuk eksperimen kami ialah jatuhkan telur dari tingkat 3 tanpa pecah. Tujuannya ialah untuk melihat kaedah yang digunakan ini berjaya atau tidak. Bahan yang kami gunakan ialah payung terjun, bekas telur, polisterin, telur dan penyedut minuman. Daripada pemerhatian kami, didapati telur yang dijatuhkan letak sedikit pada bahagian permukaannya. Keputusan yang kami buat ialah telur tersebut letak sedikit tetapi tidak pecah. Kesimpulannya, kaedah ini tidak berjaya dan perlu diperbaiki lagi. Cara yang sesuai digunakan ialah dengan menambah sedikit span supaya ia dapat mengurangkan lagi kadar hentakan. Terima kasih Anis di atas pembentangan itu tadi. Seterusnya kita lihat pembentangan hasil uji kaji kumpulan 2. Dipersilakan kumpulan 2 ke hadapan. Terima kasih cikgu dan kawan-kawan semua. Saya Amir Fuzi dari kumpulan 2 ingin membentangkan hasil pembincangan kami yang bertajuk menjatuhkan telur dari tingkat 3 tanpa perlu memecahkannya. Tujuan eksperimen ini adalah untuk melihat kaedah yang digunakan ini berjaya atau tidak. Radas yang digunakan dalam eksperimen ini ialah payung terjun, polisterin, kotak bertutup dan aspan. Pemerhatian yang kami lihat ialah telur yang digunakan didapati tidak pecah. Kesimpulannya ialah kaedah yang digunakan ini sangat sesuai digunakan kerana telur yang digunakan didapati tidak pecah kerana kaedah ini dapat mengurangkan hentakan pada telur. Ini adalah gambar rajah eksperimen kami. Ini ada payung terjun dan ini ada benang yang menyambungkan payung terjun dengan kotak yang berisi dengan telur dan span yang akan mengurangkan hentakan pada telur tersebut. Terima kasih kepada kumpulan 2. Seterusnya dan akhir sekali, kita lihat pembentangan hasil uji kaji kumpulan 3. Dipersilakan kumpulan 3 ke hadapan. Terima kasih kepada guru dan rakan-rakan sekalian. Saya Khairul Azrul Nizam, wakil daripada kumpulan 3 akan membentangkan kertas kerja kami yang bertajuk menjatuhkan telur dari tingkat 3 tanpa memecahkannya. Tujuan eksperimen kami pada kali ini ialah
mengurangkan kesan hentakan ke atas telur semasa pendaratan. Bahan-bahan yang kami gunakan adalah seperti payung terjun, polistiren dan kotak telur. Pemahaman yang kami dapati ialah telur retak sedikit sahaja tetapi tidak pecah. Keputusan yang kami perolehi, telur retak sedikit sahaja. Dan kesimpulannya ialah kaedah ini tidak berjaya dan perlu diperbaiki lagi. Cara yang lebih sesuai digunakan untuk mengurangkan kesan hentakan ialah dengan menambahkan span dan kotak untuk melindungi telur daripada pecah. Terima kasih Azrul di atas perbincangan hasil tadi. Amirin, boleh tolong cikgu turunkan skrin putih? Cikgu akan membincangkan penilaian uji kadi yang telah cikgu lakukan. Penilaian uji kadinya bagi kumpulan 1, bahan yang telah digunakan, payung terjun, bekas telur, seluar dan polistiren. Dan keputusannya telah retak sedikit. Komen bagi kumpulan 1 mengatakan mereka perlu menambahkan span. Ya, span mempunyai keanjalan untuk menyerap dan mengurangkan kesan hentakan. Kumpulan 1 juga mengatakan kumpulan 2 adalah kumpulan yang paling sesuai digunakan. Dan bagi kumpulan 3 perlu ditambahkan span, straw dan juga kotak. Penilaian kesimpulan daripada uji kaji kumpulan 1, mereka mengatakan keputusan yang paling sesuai digunakan adalah kumpulan 2, di mana uji kaji mereka adalah berjaya kerana telur ayam mereka tidak pecah. Sekarang kita lihat pula kumpulan 2. Bagi penilaian uji kaji kumpulan 2, mereka mengatakan kumpulan 1 dengan bahan yang digunakan seperti tadi adalah retak sedikit. Komen mereka perlu menambahkan span untuk keanjalan. Kumpulan mereka sendiri adalah paling sesuai digunakan. Mungkin kerana mereka telah menggunakan span yang agak tebal dan ikatan mereka amat sempurna dan kemas. Komen kumpulan 2 terhadap kumpulan 3 pula perlu menambahkan lagi span dan juga straw. Kebanyakan kumpulan ini kalau kita perhati semua memakai payung-payung terjun. Kenapakah sedemikian rupa? Payung terjun ini dapat melambatkan masa pendaratan telur dan juga dapat mengurangkan kesan hentakan kepada telur. Kerana itu, setiap kumpulan, iaitu kumpulan 1, kumpulan 2 dan juga kumpulan 3 menggunakan payung terjun. Cikgu juga dapati daripada penilaian uji kaji kumpulan 2, mereka setuju dengan kumpulan sendiri, kumpulan mereka sangat sesuai digunakan. Dan seterusnya, marilah kita sama-sama melihat penilaian uji kaji kumpulan 3 pula. Bagi penilaian uji kaji kumpulan 3, mereka memberi komen kumpulan 1 masih perlu menambah sesuatu yang lebih anjal seperti span. Dan bagi mereka, kumpulan 2 adalah kumpulan yang sangat sesuai. Dan bagi kumpulan mereka sendiri, perlu menambahkan berapa bahan seperti straw. Dengan ini, semua kumpulan telah pun sebulat suara memilih kumpulan 2 adalah kumpulan yang paling sesuai uji kajinya untuk digunakan. Ini kerana telur ayam mereka tidak pecah. Seterusnya, marilah kita lihat borang perumusan grafik yang dihantar oleh setiap kumpulan pelajar. Kita mulakan dengan kumpulan pertama. Kumpulan pertama, borang perumusan grafik membuat keputusan di mana situasinya menjatuhkan telur dari tingkat 3 tanpa memecahkannya. Di mana ada pilihan-pilihannya, yang pertama, pilihan kedua, pilihan ketiga. Pilihan yang dibuat untuk kumpulan pertama iaitu payung terjun, bekas telur, straw, polistiren. Di mana sebelum membuat uji kaji, kesan yang akan berlaku, telur tidak akan retak dengan nilai positif bagi payung terjun, negatif bagi bekas telur, negatif bagi straw, positif bagi polistiren. Kumpulan 1 nampaknya memilih nilai 2 negatif, 2 positif. Kerana itu, mereka rasa perlu melakukan uji kaji. Kriteria mereka tidak retak atau pecah. Seterusnya, keputusan yang didapati selepas membuat uji kaji telur retak dan terkeluar daripada bekas telur. Nampaknya kumpulan 1 tidak berjaya melakukan uji kaji kerana telur ayam mereka telah retak sedikit. Kesimpulan daripada uji kaji yang telah kamu semua jalankan iaitu terdapat pelbagai cara yang boleh digunakan untuk mengurangkan kesan hentakan pada telur. Cara yang paling sesuai sekali adalah cara kumpulan 2 kerana telur ayam mereka tidak pecah.
Ini kerana payung terjun dapat melambatkan masa pendaratan telur. Polistrin, span dan juga straw mempunyai keandalan untuk menyerap kesan hentakan. Bagi kumpulan yang tidak berjaya, cikgu harap kamu dapat memperbaikikan lagi kaedah yang digunakan pada masa akan datang dengan menambahkan straw, span dan juga kotak. Baiklah, awak semua telah berjaya melakukan uji kadi pada hari ini. Setakat ini sajalah kelas kita pada hari ini. Sekian, terima kasih semua pelajar. Terima kasih, cikgu. Para pendidik dan penonton sekalian, begitulah pelajaran sains yang disampaikan oleh Cikgu Nor Azazura Basri dari Sekolah Menengah Teknik Gombak. Kita dapat perhatikan tadi, guru memulakan pengajarannya dengan mengaitkan tajuk pembelajaran dengan kejayaan pasukan ekspedisi terjun bebas Kutub Utara kita mendaratkan kereta Proton Wira dari kapal terbang ke darat di Kutub Utara. Didapati kereta Wira itu tidak rosak kerana kurang kesan hentakan ke atas kereta berkenaan ketika mendarat. Cara ini sesuai sebagai set induksi atau pengenalan yang baik terhadap pelajaran yang hendak disampaikan. Selepas itu, guru mengaitkan cara kereta Wira itu didaratkan dengan situasi untuk menjatuhkan telur dari tingkat 3 bangunan supaya telur itu mendarat dengan selamat, iaitu tanpa pecah atau retak. Kita dapat saksikan tadi bahawa guru membahagikan kelasnya kepada 3 kumpulan bagi membincangkan cara-cara untuk mendaratkan telur itu dengan pelbagai kaedah. Kita dapati ketiga-tiga kumpulan itu membuat keputusan untuk menggunakan parachute atau payung terjun. Yang berbezanya ialah bahan lain yang digunakan bagi memastikan telur yang akan didaratkan itu tidak pecah. Sehubungan dengan perkara ini, kita dapati kumpulan satu telah membuat keputusan untuk menggunakan bekas telur yang dilapik dengan span. Bagi menambahkan kuasa anjalan, di bahagian bawah bekas telur diletakkan pula dengan beberapa batang straw dalam keadaan menegak seperti kaki kepada bekas telur tersebut. Kumpulan kedua pula membuat keputusan di samping payung terjun, mereka menggunakan kotak yang dimuatkan dengan span tebal dan span ini membalut telur itu dengan sempurna. Selain itu, mereka juga menggunakan kepingan polistrin yang diselitkan di celah-celah dinding kotak. Bagi kumpulan yang ketiga pula, mereka menggunakan bahan dan cara yang sama seperti yang disediakan oleh kumpulan pertama. Sungguh pun begitu, mereka tidak menggunakan straw tetapi menggantikannya dengan kepingan polistrin untuk diletakkan di sekeliling dinding bekas telur yang digunakan. Sebaik sahaja ketiga-tiga kumpulan membuat persediaan seperti yang dipersetujui oleh ahli kumpulan, guru mengarahkan setiap kumpulan menjalankan uji kaji. Guru juga meminta setiap ahli kumpulan membuat pemerhatian dan mencatat apa yang berlaku. Kemudian, setiap wakil kumpulan dikehendaki membuat laporan terhadap hasil kajian mereka. Setelah uji kaji dijalankan, ternyata bahawa kumpulan kedua berjaya menjatuhkan telur tanpa pecah. Hal ini berlaku kerana bahan yang digunakan oleh kumpulan dua terdapat kelebihannya, iaitu langkah-langkah keselamatan bagi memastikan bahawa telur di dalam kotak yang dilapik dan dibalut dengan span tidak terkeluar daripada bekasnya. Di sini kita dapati guru telah membuat komen terhadap hasil kajian yang diperoleh. Kemudian kita lihat pelajar sendiri membuat penilaian terhadap cara setiap kumpulan menjalankan uji kaji bagi memungkinkan uji kaji terhadap keputusan yang dibuat itu berjaya dilakukan. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan, dapatlah kita simpulkan tadi bahawa keputusan perlulah dibuat dengan berhati-hati supaya pilihan yang dibuat tepat dan berjaya mencapai objektif. Kemahiran membuat keputusan ini bukan sahaja perlu diberikan latihan
dalam pengajaran dan pembelajaran, malah kemahiran ini juga amat sesuai digunakan dalam kehidupan seharian. Sekian, terima kasih.